성인입니다. I see emanabigi, Heijingpot, chtlubane. Emanabigi is a high school lagi. Terminal pa emanabine. Magi Heijingpot yaro duine. Da ayok siya ay siya huzi. Computer tama chatlani. Computer tama chat pa. Head chat pa gamu. Ay siya yung laro yung ay siya yung laro. Si kaya ina wakanda. Kasi huy da. Kasi huy ramdam yung chatlani ba. Kaya ina wakanda. Nasi je, aje, aje aku je tu isina ni bukan. Kali ni ada, aje kira bukan pasai amna, hai dia bukan. Aje kira bukan pasai am hai dia ba. Lagi kira bukan pasai, kini ada aku je tu entah hendak tahu ni bukan. Tapi simpan lagi dah, so aje kau dia aku je tu entah hendak tahu mana. Aduh dia aku je tu, aku je tu orang lain entah hendak ni. Aduh bisu namjer, kira mati mati. Jadi miam ni nasi, aku je tak nak tahu lagi. Kemudian tambah tamu. Ai, kemudian tambah lagi bukan. Tolak ya, jadi mui lami ram dah saya kau aja. Tahu ni boleh je. Ai, sudah ai, pasti ini saya happy. Ai, sih nak tahu ba. Ada ini cebiam toraga, mana kibirani, mana toraga torani. Ada kau ni miam. Macam ni lepas ni, yang sih nak kena ikut. Kang deh, macam ni lepas ni, lepas kang kang ni kau icem ni jawab kau je. Yang kena jengai tay. Abadi, cuma kebaya terus, cuma mana kebiran ni, ada ini peluan pasai pasai tiada cahaya biru terus, ada ini pakcik pakcik tiada cahaya biru terus. Yang tiada kena hai tarik kau macam ni lah juga. Abu ni, ini saya am lucky way kau, ini saya am lucky filo jadi semanya ini macam lagi dana, ini dah mesti kau hai di kebiri dana, peluan kau yang hampir nak tahu je. Am lucky filo jadi, jadi orang kau nak macam ni lagi. Kerja horror ke? Kerja horror se? Aham baik skin care di sana tak ujar ni bukan? Aham badai toner se? Tapi rani toner se pasana amai di thong na betai rani bukan? Aduga dom deep deep tau rani function gina ba? Aduga dolar matung da? Kayno moisturizer betai rani moisturizer se? Tapi dolar matung da muk kano sunscreen tayo ni sunscreen je nung darum tayo tuwi tarsu ko nung sa tukta tarsu adum sunscreen je nung sa tukpa yadre adum takshila ni sunscreen je adum lor matung da kano primer primer takshila ni kasi na primer tayo ni adum ka dadagi di adum baka di ay na kwa jira sinara ni kwa jira adum kihala ni adum ya adum baka tapa adum yung minarase Miam, ayo lesen belor ya. Dresses mana siap lewa ko? Mana siap le? Aku cina loy lesen biru ni. Kok tadi nak kongtun bawa aku cina loy lesen biru ni. Adik miam, perform dong macam laga. Mana bihoy dong macam laga macam lagi miam dah. Adik jalan sempat jalan slow. Miam, yore. Cuma dulu lewa ko. Mana bihoy laga? Cuma ni orang ni. Makhluk dia melang ni mian, makhluk dia melang kita dre. Jangan. Kau ini mana? Oh, jana, jana gitu ni buka. Aisyah, aisyah kau nak kau kau nak kau lapar ni kan mana? Si mana? Si jangan kau lagi deh. Aisyah, high school mana bingat tu ni? Ini mian, give. Kita beli kau mian kau, ingu budi kijang kang dia buka atau ingu budi inge, kita si ingu budi kang dia mian. Smiley, eh, kau ni ngangguan ngangguan lagi. Cari sih.
So na na kit kung da ka I. Bye.